Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Liga Bola Sepak Malaysia. Selamat datang ke Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Perhitungan persaingan Liga Super Matchday ke-21 di antara pasukan PJ City menerima kunjungan pasukan Penang FC dalam merebut 3 mata penting pada malam ini. Dan simbolik kepada penyerahan bola perlawanan daripada saudara Badrul Nizam Abdul Kadir, staf dari Pos Malaysia Cawangan Rawang, sebagai simbolik bahawa Pos Malaysia adalah rakan logistik rasmi bagi persaingan Liga Bola Sepak Malaysia pada musim ini. Baik ruang bagi Filiman Nani. Masih lagi peluang bagi pasukan PJ City. Peluang bagi Filiman Nani. Jaringan pertama perlawanan pada malam ini hadir pada minit ke-18 bagi pasukan tuan rumah. Jaringan pertama musim ini bagi Filiman Nani. Selepas satu gerakan yang begitu baik dimulakan dari bawah. Flip daripada Mahali Jasuli ini yang melepaskan Filiman Nani untuk berdepan dengan Hafizul Hakim. Tapi apa pun keputusan telah pun dibuat. Mungkin peluang bagi Hilal Al-Helwi dengan percubaan ini. Sedikit saja melewati gawang gol pasukan PJ City. Teknik yang baik larian daripada Sukri. Di sebelah kanan Sukri akan melakukan hantaran masuk ke dalam. Sukri Abdul Hamid. Bijak gerakan daripada Sukri Abdul Hamid. Percubaan terus. Kredit perlu diberikan kepada beliau kerana beliau yang memulakan gerakan ini. Dan beliau yang hampir-hampir berjaya menyudahkan gerakan ini dengan jaringan. Bijak gerakan ini. Pada ketika ini oleh Tamil Maran. Hantaran terus kepada Esku Maran. Peluang kemasan yang terbaik setakat ini di separuh masa yang kedua bagi pasukan PJ City. Hantaran yang baik daripada Tamil Maran. Beliau tidak dikawal. Mereka mahukan jaringan penyamaan ini. Adukan daripada Sukri. Setuan pertama daripada Azim Rahim. Hampir-hampir sahaja berada dalam jangkauannya untuk meledak percubaan tersebut. Dan ini peluang bagi pasukan Penang. Ada kesilapan seperti tadi Hilal. Ada larian yang baik daripada Adib ini, tetapi sentuhan pertamanya mengecewakan. Azim berjaya kembali dapatkan Hilal Al-Helwi. Masih lagi Hilal. Percubaannya tepat ke dakapan Kalamullah Al-Hafiz. Kali ini gerakan yang berlaku seperti tadi. Bijak one touch daripada Azim Rahim, tetapi percubaan daripada Hilal itu yang mengecewakan. Kerana ada larian susulan yang dilakukan oleh Azim. Hilal hanya perlu mendapatkan kembali larian tersebut. Ternyata ini swinger. Rendah saja satu tandukan. Tapi berjaya diselamatkan masih lagi dalam kawasan permainan. Selamat gol pasukan Penang. Dan ini tandukan yang berjaya dilakukan oleh Kumaran. Dipintas ataupun diselamatkan oleh Hafizul Hakim betul-betul di garisan gol ini. Itu Mahali membuka permainan sebelah kanan buat Pirajas. Terus masuk ke dalam. Tiga pemain dalam kawasan kotak penalti. Bahaya bagi pasukan Penang. Mahali Jasuli meledak jaringan kedua perlawanan pada malam ini untuk pasukan PJ City. Memanfaatkan situasi kelam kabut yang berlaku betul-betul di depan gawang pasukan Penang. Beliau yang memulakan gerakan ini untuk membawa bola di sebelah kanan. Hantaran yang baik, satu dami yang baik. Cubaan awal daripada Kogilis Warren.
Kerana pada bil-bil masa sahaja perlawanan akan ditamatkan oleh pengadil yang bertugas. Taman aksi 90 minit permainan. Tiga mata kepada pasukan PJ City. Yang kembali ke landasan kemenangan. Keputusan masa penuh dari Stadium MBPJ. PJ City 2, Penang 0.